Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hayati daripada Hayati Enterprise Yang Berhad. Saya selaku vendor kepada Sam W Plantation sebagai anchor saya, dan recently saya dipilih oleh anchor saya untuk mengikuti program Hero to Superhero selama 4 bulan. Dan saya telah pun menjalani mengikuti program tersebut selama 2 sesi, dan saya dapati banyak memberi pengajaran kepada syarikat saya dan juga syarikat-syarikat Bumi Putra yang lain, dan termasuk pada hari ini yang mana program 1:1 dua pegawai iaitu Encik Muhizam dan Tuan Ikram membuat lawatan ke pejabat saya, dan saya rasa begitu bangga sebab saya rasa saya banyak belajar sesuatu dan saya dapat tahu apa yang kekurangannya dalam syarikat saya. Walaupun saya ada kontrak yang banyak, saya ada pelanggan-pelanggan yang ramai, tetapi saya rasa saya pengurusan saya tak betul. Jadi saya berharap sangat kepada program ni boleh mengubah sikap saya sendiri sebagai pengurusan syarikat saya, supaya saya dapat terus mencapai cita-cita saya dan dengan bimbingan daripada TPM. Jadi saya berharap program-program macam ni selalu diadakan dan lebih kerap diadakan oleh MITI bagi mewujudkan syarikat-syarikat Bumi Putra yang ada, supaya dia dapat menjalankan ataupun membangunkan perniagaan tu dengan cara yang tersusun dan teratur. Jadi saya rasa pihak kerajaan kita kena beri perhatian yang lebih kepada pihak MITI supaya memberi peruntukan yang lebih banyak bagi membangunkan program-program seperti ini. Saya rasa insya-Allah lah anak-anak bumi yang berniaga ni akan lebih berjaya dan boleh keluar bersaing dengan syarikat-syarikat lain, even ke dunia luar. Jadi saya menyokong penuhlah jika program-program ini terus diadakan juga ke semua anchor-anchor yang lain selain daripada Sam W Plantation. Dah. Terutama kepada MITI. Jadi itu je lah.